Inilah Radio Suara Islam FM 91.1. Inilah Radio Suara Islam Kuala Lumpur. Siaran ini dapat didengar di rantau Asia Tenggara menerusi gelombang 9750 kHz atau gelombang pendek 31 meter dan gelombang 6175 kHz atau gelombang pendek 46.58 meter. Bagi Semenanjung Malaysia, siaran ini dapat didengar menerusi gelombang pendek 6050 kHz atau di sekitar Lembah Kelang FM 91.1 MHz.